Animasi ini merupakan bab tujuh subjek sejarah tingkatan dua. Di tanah air yang permai ini, terdirilah empat buah Kesultanan Agong yang mewarisi kehebatan Kesultanan Melayu Melaka. Inilah kisah Kesultanan Pahang, Perak, Terengganu dan Selangor yang masing-masing mempunyai cerita pengasasan, adat dan pemerintahan yang tersendiri menjadi lambang kedaulatan bangsa yang kekal hingga ke hari ini. Kisah bermula dengan Kesultanan Pahang. Pada abad ke-15, Pahang adalah naungan Melaka. Atas titah Sultan Mansur Shah, putera baginda, Raja Muhammad, diiringi oleh para bangsawan berangkat ke Pahang. Pada tahun 1470, baginda ditabalkan dengan gelaran Sultan Muhammad Shah, mengasaskan sebuah kesultanan baharu yang berpusat di Pekan, memulakan legasi pemerintahan yang gemilang. Setelah kejatuhan Melaka, Legasinya tidak berakhir. Para pembesar perak, Tun Saban dan Nahoda Kasim, berlayar ke Kampar, Sumatera. Di sana, mereka menjemput Putera Sultan Mahmud Shah iaitu Raja Muzaffar untuk menjadi Sultan. Pada tahun 1528, Raja Muzaffar tiba di perak bersama alat kebesaran diraja seperti Pedang Cura Simanja kini lalu ditabalkan sebagai Sultan Muzaffar Shah dengan pusat pemerintahan pertama di Tanah Abang. Di sebelah pantai timur, Kesultanan Terengganu pula diasaskan. Pada tahun 1708, Sultan Abdul Jalil dari Kesultanan Johor-Riau telah menganugerahkan Terengganu kepada Tun Zainal Abidin, seorang putera bendahara. Dengan restu dan kelengkapan daripada Raja Patani, Tun Zainal Abidin berangkat ke Terengganu dan ditabalkan sebagai Sultan Zainal Abidin Pertama, memulakan pemerintahannya di Tanjung Baru, Kuala Berang. Pengaruh orang Bugis dalam Kesultanan Johor-Riau membawa kepada pengasasan Kesultanan Selangor. Raja Lumu, seorang putera Bugis yang gagah, telah menghadap Sultan Mahmud Syah di Perak untuk mendapat pengiktirafan. Pada tahun 1766, baginda ditabalkan sebagai Sultan Salehuddin Syah di Kuala Selangor. Baginda dianugerahkan nobat dan cap mohor, menandakan lahirnya sebuah kesultanan yang berdaulat. Keempat-empat kesultanan ini mewarisi sistem pemerintahan Melaka tetapi setiap negeri mempunyai keunikannya. Di Pahang, sistem pewarisan taktenya mengikut adat temenggung di mana Putera Sulung Sultan akan menjadi waris ganti bergelar Tengku Makota. Manakala, pemerintahan Sultan Pahang dibantu oleh Jumaah Pangkuan Diraja Negeri dan sistem pembesar empat lipatan. Empat pembesar utamanya ialah Orang Kaya Indera Syah Bandar, orang kaya indera segara, orang kaya pahlawan dan orang kaya indera perbal Mereka yang membantu Sultan mentadbir jajahan dan takluknya. Di Perak pula, mengamalkan sistem penggiliran takhta yang diuruskan oleh Dewan Negara Perak. Mengikut sistem ini, seorang putera raja harus memegang beberapa jawatan seperti Raja di Hilir dan Raja Muda sebelum boleh ditabalkan sebagai Sultan. Sistem ini memastikan bakal Sultan mempunyai pengalaman yang luas dalam pentadbiran. Kesultanan Terengganu dan Selangor juga mewarisi adat temenggung. Di Terengganu, waris ganti bergelar yang di-Pertuan Muda dan pelantikan Sultan disahkan oleh sebuah badan yang dikenali sebagai Ahli Al-Halwa Al-Akad. Di Selangor pula, warisnya bergelar Raja Muda dan Sultan sering mendapatkan nasihat daripada Dewan Diraja dalam menjalankan pemerintahan. Undang-undang bertulis menjadi asas keadilan. Hukum Kanun Melaka menjadi sumber rujukan utama. Kesultanan Pahang menggubal Hukum Kanun Pahang semasa zaman Sultan Abdul Afur Muhayuddin Shah, 1592 hingga 1614. Di Perak pula, Undang-undang 99 Perak yang unik dalam bentuk soal jawab digunakan semasa pemerintahan Sultan Iskandar Zulkarnain, 1752 hingga 1765. Selaras dengan peredaran zaman, undang-undang ini kemudiannya dilengkapkan lagi dengan Undang-Undang Tubuh Kerajaan Negeri. Di Selangor, Undang-Undang Tubuh Kerajaan Selangor diperkenalkan pada 1 Februari 1948 semasa pemerintahan Sultan Hishamuddin Alam Shah Al-Hajj. Begitu juga di Terengganu, Sultan Zainal Abidin ketiga telah memperkenalkan undang-undang bagi diri kerajaan Terengganu. Undang-undang tubuh ini berperanan penting dalam membantu Sultan menasihati dan menjalankan fungsi baginda, memastikan pentadbiran negeri berjalan lancar dan teratur. Adat istiadat diraja yang diwarisi amat kaya dan indah. Ia merangkumi istiadat keputeraan seperti melenggang perut ketika kandungan berusia tujuh bulan untuk membetulkan kedudukan bayi dan upacara berendoi di mana bayi diletakkan di dalam buayan sambil diperdengarkan alunan marhaban. Adat istiadat diraja yang diwarisi amat kaya dan indah. Ia juga merangkumi istiadat perkahwinan yang meriah dengan upacara merisik, bersanding dan santap beradab serta istiadat pemakaman yang penuh tertib di mana jenazah diraja diusung menggunakan seraja diraja. Dunia persuratan Melayu turut berkembang pesat merangkumi pelbagai bidang. Dalam kaya sejarah, Raja Ulan telah mengarang Misa Melayu di Perak, manakala di Pahang lahir Hikayat Pahang. Di Terengganu pula, Tengku dalam kultum menulis Syair Tawarikh Zainal Abidin ketiga. Bidang perubatan juga tidak ketinggalan dengan terhasilnya Kitab Tip di Terengganu yang menjadi rujukan penting dalam ilmu perubatan Melayu. Sastra rakyat turut memperkaya khazanah pesuratan, menyampaikan teladan dan hiburan. Antara yang terkenal ialah Hikayat Sang Kancil, sebuah cerita jenaka yang dibukukan oleh Daing Abdul Hamid dari Perak. Di Terengganu, Permaisuri Tengku Ampuan Mariam telah membukukan Hikayat Isma Yatim. Karya-karya ini yang ditulis dalam tulisan jawi bukan sahaja menghibur tetapi juga mendidik masyarakat. Ekonomi setiap kesultanan berkembang maju melalui perdagangan di pelabuhan-pelabuhan utama seperti Kuala Selangor dan Kuala Terengganu. Hasil dagangan utama ialah biji timah dan emas. Setiap negeri mempunyai mata wangnya sendiri di Pahang terdapat wang tampang, di Perak wang bongkah timah yang dipanggil bidol dan di Terengganu pula kupang emas. Kemegahan kesultanan ini juga terpancar pada busana diraja, terutamanya pada lipatan tengkolok yang unik. Helang menyongsong angin, di Pahang, ayam patah kepak, di Perak, belalai gajah, di Terengganu dan setanjak balung raja di Selangor.